kayak saya ni sampai tahu, kalau lagi hai nampak ada apa sih, hamba balik ke, mayam betul jadi, masih ayah kanu udah jadi tahu juga sih, mayam masih kerja kan dong, nasi kang, sakang dah lagi, profesional boxer saja bela sampai sabang bani, ahan benda saja bela lagi, kanu training sih, kata ayah tahu bila ke, aduh hari, ayah mayam betul jadi. Aduh, aina aye training tau bosé. Mafam siam ya, mae aye di kaya gino hafda. Aina kaya tarap kumalam pakai tau biawe. Aduh, lagi tak yel tau biawe. Aduh, gua corona gini corona aja nak marmuara gua. Aduh, gua estek tu suai matam prosu training tau ramai aduh aku gini sana su estek ke owner suai muda sponsor tau bi. Aduh, gua atau pun mafam matam tu suai atau pun mafana tau training siap set payau. Okay, terima kasih nak aku. Boxing je, sana pam na. Abi sana bila peran na, jangan na kena na inspire tau bila no. Adu sana. Boxing je, sana di boxing, oh na di pam aku na di nanti. Habis di sports, sports tadi am thawa ya orang eh, tu juga. Kau gigi school gigi sports mita, degi aku sendiri sports mita. Adum main na number, adum champion orang eh, tada winner adum orang. Adu juga kau gigi aise, ayang poli degi ne. Aham budai je kanu dale ramai. Aipok aku budai year pok, lorem bum degi ne. Nong pok lorem bum de. Aduh, gua kumbang dah matang kerana leh ramai. Kumbang sih dah, aku lagi kumbang macam boxing yang kadami sih dah. Gigi ayah nak awak kibun eh. Aduh, gua hujung nai ayang poli, wang kaya ayang poli pukam bumbel mesin dale. Aduh, duga matang tu dah ayah nak sana awak sih dah mani pukai power bawa aku lagi. Yang tina, makanya tadi mending leh ramai je sing. Aduh, gua aku lagi ayam bersing. Lain nama aku matang tu dah yang na power juga matang mahu oki. Aduh, dah ayah na sports aji yum tu nak naba. Aduh, duga yum bos nak nari aduh duga aye sa school kaje cepat pergi tu kira si nafar ni kalaga tu mana ekadami jurus sanga gay join tau kibun. Duga study ga kaje sana bagi lain sih kaje kamaena face tau ya tu. Aduh itu ayam na DIY habis tu aye weekly aye kanu pra sa 6 days aye school sepanjang kide sa aduh gini manunda aye 3 days aye school di lab tengah karaki. Aduh duga aye matam duga aye je class 8 kah bude gay side le rakibun. Kumbang macam boxing ni kadang-kadang dia 1 year kumbang sana ki, aduh gua aduh matung dah 2004 degi aise sports authority of India Infal kumbang paksi dah lekiri bener 2012-13 bulan leh aje, jam sana sehitaram bulan leh, aduh gua aduh degi aise study je hostel degi tuh selalu tau leh, aduh gua aina hari lelaka sana baga mana nasi naba nai jam sini struggle tau ki aina sana ringe dama panda aje no alaga next day dah exam ke taba exam lay lay kan, apa awak kata nak kita tak ada sana belum baga tiket ke, agak tolak hiba sih pun mesti am lay adi juga sana ber training sih morning evening tau bunyi na warga sana ber school je set pengam drabung tak set kira susu ama adu gung susu am lagi first am tau le. Sejumlah dia ahad ba boxing di course kan anak. Aiy ahad ba aiy basic course di kumbang MSL boxing ni kadang ni dia aiy kom uzai bum sana adu juga matang dah aiy uza sulung dia uzai bum sah. Ozai pun sahaja kau re, ani mau ozai pun sahaja tu. Aduh, macam tu ozai am lak re hujung nai Haryana lagi Rajesh Kos, Rajesh Kumar, mai makah dong suka we. Aduh, gua India camp ke geser lagi na kosnya siam yang kre. Kosnya si makan yang suka nak tengah. Ini je boxing ke, profesional boxing ke, ani juga main pertandingan betul. Amateur, aina amateur sana aku dah aduh, hujung aina Dubai depan tu kira. Professional boxing sih kak, sih kita nak bersih am china ura. Abah di sini, am tuh dah hand benda, aku lagi amateur sih dari head guard hape, head guard sih. Aduga professional dana head guard hape taba. Aduga aku ini upi bawa gloves sih. Manungi bandes tu kena reh jadi. Aduga aku lagi gloves sih. Yang tina pawa, kena professional boxing ki kena usina gloves ni yang pawa lah tau eh. Aduga kini jadi pawa eba. Hai haman manungi bandes ya cera gaso. Aduga aku lagi amateur dah upi bawa gloves tu di yang tina thai, kena biar amle. Aduh, dua rounds kita kena betul lahir. Aina, dah hoki video 6 rounds lagi hawe, 12 rounds tu nasi tu isi. 4 rounds itu hawe ya. Aduh, buat lagi mamang dah lahir. Bajet mention juga, mungkin 6 rounds lagi hawe ya. Ani hawe lagi 6 rounds dah hoki bni. Aduh, aku amateur dana 3 into 3 rounds ni. Aduh, aku lagi hand balik ke. Aduh, bawa tu dia next day lahir. Emali mengarah sana biar aku. Aduh, dua rounds di 3 kata ni. Aduh, aku emeh. Aku tu profesional jenah 12 rounds nasi tu ini. Sikit kena betul lahir. Aduh, atau apa aina? Kita tarik, hujah aham kita channel rubuh ni na, matang channel kita, channel kita ba, kita tu, hari kita ba memang channel kita ini kali. Makanya na Dubai di, anda, sampai ke Dubai di, pergi ke dalam kali kali, kita ba experience ke, channel ini tu, yang hari. Okey.
ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯄꯣꯔꯠ ꯕꯣꯛꯁꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ, ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ.